Okey, satu letak kat sini. Ambil multimeter, tak nak tengok voltage DC dia. Satu lagi letak kat situ ah. Okey, ini kita letak DC, volt DC. Okey. Okey. Tengok 2.5 2.6 volt saja. Dah berapa bulan tak start ni. Bateri kong terus. Kita try recharge dulu. Buka pakai spana 10. Okey, bahagian terminal dia gosok sikit kita pasir bagi kontak dia bagus lah. Gosok sikit. Ni kita pasir. Gosok sikit lah. Bagi kontak dia bagus je. Boleh tercharge. Okey, lepas tu sambung. Kabel positif ke positif, negatif ke negatif. Lepas kita on. Bismillah. Okey. Sekarang dekat sini dia tertulis fault condition. Kita try repair tengok. Fault condition ya. Okey, tadi tak boleh charge dia ada dekat fault lah. Sebab bateri ni tadi terlampau rendah dia punya volt, dalam 3 bawah 4 volt lah, 3 volt, 3 point something volt, bawah 4 volt memang rendah. So kalau sangat rendah dia akan ada fault kat sini. So cara dia biar je masa kat fault tu, biar dia charge dulu. Ha, nanti dia akan naik sikit-sikit. Bila naik tu dia akan tukar daripada fault ke charging, ke charge lah. Mula-mula tadi bateri dia terlampau rendah sangat volt, bawah 4 volt, dalam 3 volt macam tu. So ada display fault bila kita sambung dekat terminal bateri. Cara dia biar je, biar je kat fault ni, biar dia charging dulu. Bila dia charging, nanti voltage dia naik, baru dia akan display ke charge, ke charge ni. Ok, so saya try tekan repair. Ok, pulse repair. So kalau ada kerak-kerak kat dalam bateri ni, dia akan cuba repair. So biar aje dulu. Pulse repair ni seloknya untuk bateri motor 5 jam, kalau bateri kereta 8 jam. Tapi tak boleh lebih daripada 4 jam lah. So ni bateri kereta kita buat 8 jam ke atas, dan bawah daripada 24 jam. Ok, maknanya bateri ni boleh diselamatkan lagi lah. Ni saya beli bulan 9 2021, sekarang bulan 3 2024, 2 tahun lebih. Ok, biar je dulu sampai 8 jam ke atas dan bawah ada 24 jam. Nanti kalau dah penuh dia akan telah full lah, FUL. Sekarang PUL sebab saya tekan mode repair. PUL tu pulse charging. Ok, setelah lebih 8 jam lah, dah tidur semalaman semua, tekan pulse repair dan dah lebih 8 jam, tekan repair balik, dia akan charge macam biasa. Ok, nampaknya sekarang dah full lah. Ok, off. Ok, bila off dia tunjuk 13.3 volt, 13.2 volt, 34 darjah Celsius, 13.2 volt. Ok, sebut. Kita try ukur dengan multimeter. Ok, ini yang semalam kita solder modified, pasang kat clip wire yang besar. Okey, pusing je. Okey, tengok sama. Okey. Okey, sebelum ni kalau pakai probe ni kita nak kena pegang untuk test volt dia. Okey, sekarang kita dah modify
Yang ni semalam solder. So kita ketik je kat sini. Positif satu. Okay. Negatif satu. Okay. So kita dah tak payah pegang lagi. Nampak lah? Kita tak payah pegang lagi. So kita baca voltage dia 12.86 DC. Okay, bateri dah penuh ni. So nanti kita patutnya dah boleh start balik lah. Okay, ini cara guna dia. Connect red clamp positif, black clamp negatif. Okay, kalau wrong battery connection, display EI-I. Dan dia akan flash. Okay. Cara guna pass battery repair. Tekan repair button. PUL akan ada dekat display. Untuk bateri motor 5 jam, untuk bateri kereta 8 jam. Okey, kalau kita tekan repair button sekali lagi, mode dia akan pergi ke normal charging mode lah. Okey, stop bateri, stop repair kalau bateri itu terlampau panas. Paling lama repair 24 jam. Okey, kalau bateri kereta 8 jam, lebih dari 8 jam dan kurang 24 jam lah. Kalau bateri motor, kalau nak guna repair mode ni, lebih 5 jam dan juga bawah 24 jam lah. Okay, kalau full ada display FUL. Okay, FAQ. Okay, untuk fault punya display tak ada dalam user manual. Setelah saya Google, saya dapati punca display fault dekat bateri kerana bateri tu voltage dia terlalu rendah, bawah daripada 4 volt. Itu punca dia. Okay, cuba biarkan dia charge dan tengok dia naik balik. Kalau naik balik, okay, alhamdulillah, dia punya voltage naik balik, alhamdulillah. Kalau tak naik juga, mungkin bateri tu dah kong lah. Kena tukar bateri baru kan, sebab dia dah dalam bateri sel tu dah crystallize dah. Okay, macam kes saya ni nasib baik dia display fault. Lepas tu saya biar charge sekejap, lepas tu voltage dia naik, dah fault display tu dah hilang, dia dah kembali normal, dah boleh charging. Okay, ni ada tulis juga kalau unable to reach full status, mungkin bateri dah vulcanize. Okay, ini spike dia 12 volt 5 ampere bla bla bla. Battery type, battery capacity. Okay, ini estimation masa lah untuk fully charge setiap capacity battery AH yang berbeza. Okay, kalau 100 AH boleh sampai 20 jam lah. Okay, ini kat atas dia Emeron High Life 12 volt 35 AH. Ni model number 46B19L. Ni model number bateri ni lah, 46B19L. Ni 46B19L. Kemudian ni dia cakap danger sulfuric acid dengan kena mata. Okay, ni saya beli bulan September 2021. Ini bateri indicator dia. Gelap pula, tak nampak.
negatif, ni positif. Belakang ada tulis QA pass made in India. Tepi kosong. Belakang ada tulis Emeron, stiker made in India, QA pass. Tepi ni pun kosong. Okay, ni model bateri Emeron yang saya guna, High Life. Part number 46B19L. AH capacity 35, CCAM 330, RC 52, kelas A. Okay, AH capacity 35. So, kalau ikut kat CD, 35 AH, 40 AH lah. Ambil masa lebih kurang 8 jam. 8 jam untuk charging. Okay, berat bateri dekat 10 kilo lah. Tu. 9.9 kilo. Hampir 10 kilo lah. Okay, dimension bateri. Panjang dalam 18.5. 19 lah. Kita ambil 19. Lebar. Lebar dalam 13. Okey, tinggi. Tinggi lebih kurang 20 lah. 20, 21 yang tu lah. 20 poin, 20 poin lebih sikit lah. So kita ambil 20.5 lah tinggi.